لم تلومي صلى الله عليه عدتك حالي لا سري بمستطل عن الوشاة ولا دائي بمنحسم صلى الله عليه وحق للنصح لكن لست أسمعه إن المحب عن العذال في صمم صلى الله عليه إن اتهمت نصيح الشيب في عذل والشيب أبعد في نصح عن التهم صلى الله عليه فإن أمارتي بالسوء ما اتعظت من جهلها بنذير الشيب والهرم صلى الله عليه ولا عدت من الفعل الجميل جرى ضيف ألم برأس غير محتشم صلى الله عليه لو كنت أعلم أني ما أوقره كتمت سرا بدا لي منه بالكتم صلى الله عليه من لي برد جماح من غوايتها كما يرد جماح الخيل باللجم صلى الله عليه فلا ترم بالمعاصي كسر شهوتها إن الطعام يقوي شهوة النهم صلى الله عليه والنفس كالطفل إن تهمله شب على حب الرضاع وإن تفطمه ينفطم صلى الله عليه فاصرف هواها وحاذ أن توليه إن الهوى ما تولى يصري أو يصم صلى الله عليه وراعيها وهي في الأعمال سائمة وإن هي استحلت المرعى فلا تسمي صلى الله عليه تحسن لذة للمرء قاتلة من حيث لم يدري أن السم في الدسم صلى الله عليه وخشد سائس من جوع ومن شبع فرب مخمصة شر من التخم صلى الله عليه واستفرغ الدمع من عين قد امتلأت من المحارم والزمح مية الندم صلى الله عليه وخالف النفس والشيطان وعصهما وإنهما محضاك النصح فاتهمي صلى الله عليه ولا تطع منهما خصما ولا حكما فأنت تعرف كيد الخصم والحكم صلى الله عليه أستغفر الله من قول بلا عمل لقد نسبت به نسلا لذي عقم صلى الله عليه أمرتك الخير لكن ما تمرت به وما استقمت فما قولي لك استقم صلى الله عليه ولا تزودت قبل الموت نافلة ولم أصلي سوى فرض ولم أصم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ظلمت سنة من أحيا الظلام إلى أن اشتكى قدمه الضر من ورمي وشد من سواب أحشاؤه وطوى تحت الحجارات كشحا مترف الأدم وروداد الجبال الشم من ذهب عن نفسه فأراها أيام شممي وأكد زهده فيها ضرورته إن الضرورة لا تعد على العصام مولاي صلي وسلم دائما أبدا
الهدى على حبيبك خير الخلق كلهم. وكيف تدعو إلى الدنيا ضرورة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدن. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. نبينا الأمير الناهي فلا أحد أبر في قوله لا منه ولا نعم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. دعا إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منفصم. فظن بينا في خلق وفي خلق ولم يدانه في علم ولا كرم. وكلهم من رسول الله ملتمسون غرفا من البحر أو رشفا من الديام. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبي خير الخلق كلهم. دعا من داد النصارى في نبيهم واحكم بما شئت مدحا فيه وحتكيم. فانسب إلى ذاته ما شئت من شرف وانسب إلى قدره ما شئت من عظام. فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عنه نطيب بفم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وواقفون لديه عند حدهم من نقطة العلم أو من شكلة الحكام. فهو الذي تم معنا وصورته ثم اصطفاه حبيبا بارئ النسم. لو نسب قدره آياته عظاما أحيا اسمه حين يدعى دارس الرمام. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. لم يمتحن النبي ما تعيا العقول به حرصا علينا فلم نرتب ولم نهم. أعيا الورى فهموا معناه فلم
فيه غيرام فحيمي كالشمس تظهر للعينين من بعد صغيرتان وتكل الطرف من أمامي وكيف يدرك في الدنيا حقيقته غنيا منتسلوا عنه بالحلم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فما بلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم وكل آي آتى الرسل الكرام فإنما اتصلت من نوره بهم فإنه شمس فضل هم كواكبها يظهرن أنوارها للناس في ظلام أكرم بخلق نبي زانه خلق بالحسن مشتمل بالبشر مبتسم كالزهر في ترف والبدر في شرف والبحر في كرم والدهر في همام كأنه وهو فرد في جلالته في عسكر حين تلقى وفي حشام كأنما اللؤلؤ المكنون في صدف من معدن منطق منه ومبتسم لطيب يعدن طربا ضماء ظماه طباني منتشق منه وملتثم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صلى الله عليه قدمته بمدح نستغيل به ذنوب عمر مضى في الشعر والخدم صلى الله عليه إذ قلدان ما تخشى عواقبه كأنني بهما هدي من النعم صلى الله وضعي الصبا في الحالة وما حصلت إلا على الآثام والندم خسارة نفس في تجارتها لم تشتر الدين بالدنيا ولم تسمي صلى الله عليه بعاجلا منه بعاجله بالأول وابن في بيع وفي سلم صلى الله عليه إن آت ذنبا فما أحدي بمنتقض من النبي ولا حبلي بمنصرم صلى الله عليه ذمة منه بتسمية محمدا وهو أوفى الخلق بالذمم صلى الله عليه إن لم يكن في معادي آخذا بيدي فضلا وإلا فقل يا زلة القدم صلى الله عليه حاشا أن يحرم الراجي مكارمه أو يرجع الجار منه غير محترم صلى الله عليه ومنذ ألزمت أفكاري مدائحه وجدته لخلاصي خير ملتزم صلى الله عليه قلت الغنى منه يدا تنبا إن الحياة ينبت الأزهار في الأكم صلى
الله عليه. ولم أرد زهرة الدنيا التي اقتطفت يدا زهير بما أثنى على هرمي. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا أكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك عند حلول الحديث العميم. ولن يضيق رسول الله جاهك بي إذا الكريم تجلى باسم منتقم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم. يا نفس لا تقنطي من زلات عظما إن الكبائر في الغفران كاللمام. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. لعل رحمة ربي حين يقصمها تأتي على حسب العصيان في القسام. يا ربي واجعل رجائي غير منعكس لديك واجعل حسابي غير منخرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. والطف بعبدك في الدارين إن له صبرا متى تدعوه الأهوال يا هزيم. وذل لصحب صلاة منك دائمات على النبي بمنهل ومنسجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مر الناحات عذابات البني ريح صبا وأطرب العيسى حاد العيسى بالنظام. ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرام. والآل والصحب ثم التابعين فهم أهل التقى والنقى والحلم والكرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير
خير الخلق كلهم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. واغفر إلهي لكل المسلمين بما يتلون في المسجد الأقصى وفي الحرام بجاه من بيته في طيبة حرام واسمه قاسم من أعظم القسم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وهذه بردة المختار قد ختمت والحمد لله في بدء وفي ختام. أبياتها قد أثار ستين مع مئة فرج بها كربنا يا واسع الكرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. صلى الله وسلم عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, syukur pada Allah SWT. Dengan taufik daripada Allah SWT, kita dapat bersama-sama pada pagi ini dan dapat berada pada bulan, pada tempat yang mulia dan juga bulan yang mulia. Kita bulan Rabiul Awal merupakan bulan kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, alhamdulillah pada pagi ini macam biasa saya akan baca kitab, meraihkan ada jemaah yang jauh datang untuk datang belajar, dan juga
kita raikan juga majlis kita pada bulan yang mulia ini. Sebenarnya telah diaturkan oleh pihak masjid untuk meraikan Rabiul Awal ini selama sebulan. Alhamdulillah, syukur pada Allah SWT. Mudah-mudahan program ini diberkati oleh Allah SWT. Alhamdulillah, kita baru saja mendengar qasidah burdah yang dibaca oleh asatidah kita sebelum ini. Alhamdulillah, satu qasidah yang cukup baik, dan saya mungkin tidak menterjemahkan. Kalau terjemah tu jadi makan masa yang panjang. Yang pentingnya kita ada rasa mahabbah dalam hati. Itu qasidah burdah ini dibuat oleh Imam Al-Busiri. Imam Al-Busiri rahimahullah ta'ala. Alhamdulillah, saya sempat ziarah makam beliau di Mesir. Makam beliau di Mesir. Dan alhamdulillah, sempat baca burdah ini di makam beliau habis, insya alhamdulillah. Baca burdah di makam beliau. Imam Busiri ni cukup hebat. Tuhan beri kemuliaan dekat dia tadi ni, di dunia dan akhirat. Karamah di dunia dan akhirat. Di dunia ialah banyak karamah yang Allah beri, sehingganya beliau bermimpi Nabi datang selimutkan burdah. Burdah ni kain selimut ni lah. Mesti sejuk kan. Nabi letak kain di bahu dia. Dan kubur dia ni yuzar, makna sentiasa diziarah. Kalau tuan-tuan pergi, sentiasa ada manusia di kubur beliau. Jadi banyak setiap bait syair burdah ini di samping mengandungi makna yang indah-indah, sebab burdah ini, ucapan burdah hasil daripada rindu dan kasih terhadap Nabi SAW itu, sehingga terucap dengan kalimah-kalimah burdah. Lepas itu kalimah-kalimah burdah ini cukup indah dan datang daripada hati yang suci dan hati yang cinta Nabi SAW. Betulah itu burdah yang dibaca oleh Imam Al-Busiri, sehingga beliau bermimpi dengan Nabi SAW. Nabi sebut kelebihan setiap ucapan burdah itu. Dan saya ada kitab tu. Saya pun tak bawa dan saya pun tak bersedia sebenarnya. Saya datang ni nak dengar burdah, dia nak baca kitab. Setiap burdah tu dia ada hikmah-hikmah, dan dia ada orang panggil khasiat. Ini dikarang oleh ulama khusus syarah burdah bagi setiap rangkap-rangkap bait burdah itu. Tapi tak, kalau nak baca ini dia kena 3-4 hari lah. Setiap bait dua tu semua ada, dia ada khasiat, dia ada kelebihan dia, sehingga begitu sekali lapah burdah ini hebatnya. Kalau dulu tradisi pondok burdah ni, kalau dulu, sekarang pun tak banyak di pondok-pondok ni, setiap minggu akan dibaca burdah setiap minggu di pondok-pondok. Burdah akan dibaca burdah. Sebab kata guru banyak kelebihan burdah ini, dan kelebihan yang mujarab ialah bila kita baca burdah ni di masjid, baca di madrasah, di pondok-pondok, insya-Allah Allah hindarkan daripada penyakit-penyakit dan daripada gangguan-gangguan di kampung kita. Kalau di Kedah, kalau yang susah nak mati ni, dulu ni banyak. Dia dulu ni macam-macam, dia belah jin, sahabat dengan jin, ataupun kalau di kampung belah hantu raya, dia panggil belah hantu raya. Kadang-kadang tuan tu matilah, tapi tuan tu mati dah bau busuk, tapi masih mata boleh bergerak. Ada dulu. Sekarang ni tak banyak dah. Dulu ni banyak berdamping dengan jin. Matilah tapi tak mati lagi. Sebab apa? Ada binatang tu dalam badan dia. Ada benda dalam badan dia.
dah bau busuk, dah memang macam banyak, memang macam banyak. Tapi tak mati lagi. Kalau dulu kalau di kampung, akan diletak dia dan dibaca burdah. Baca burdah. Dan dibuka bumbung. Dibuka bumbung. Buka atap di atas. Baca burdah. Sampai satu tahap, benda tu akan keluar. Hum. Ini memang tengok dengan mata lah. Kalau tak dibuka, dia akan... Kalau tak buka atap, atap tu akan melambung. Pom, dia akan keluar. Keluar tu mati. Keluar tu mati. Itu kelebihan burdah. Kalau kita baca, insyaAllah kampung kita aman. Masjid kita aman, insyaAllah. Kita percaya dengan Imam Busiri. Makna Imam Busiri ini tidak salah siapa pun yang menolak ada ulama-ulama yang mengatakan beliau syirik dan sebagainya. Tidak. Kuburnya sentiasa diziarahi. Dan dengan itu, saya juga memberi ijazah lah. Saya beri ijazah. Ijazah. Burdah ini daripada guru saya, Kiai Ahmad Jamhuri. Mungkin pernah datang sini ya. Kiai Ahmad Jamhuri. Jamhuri. Al-Maki. Dan beliau ambil daripada Al-Syeikh Al-Sayyid Abdul Hamid Al-Kaf. Al-Maki dan daripada guru beliau. Dan sehingga sampai kepada Imam Busiri yang saya tak mampu nak sebut di sini secara sehingga sampai kepada Imam Busiri. Dan saya juga menerima ijazah daripada orang yang menjaga makam Imam Busiri, ijazah burdah. Dan dengan itu saya izinkan dan saya ijazahkan kepada semua untuk membaca di rumah dan di masjid dan sebagainya. InsyaAllah kalau baca di rumah, rumah kita akan aman insyaAllah. Kalau ada gangguan jin, akan hilang. Dia lebih daripada jin lah. Memang dia cukup mujarab. Kalau ada jin-jin yang duduk dalam rumah, insyaAllah kalau kita baca burdah, kalau kita melazimi burdah, insyaAllah jin-jin yang kacau-kacau ni akan lari daripada rumah kita. Dan rumah kita ni jadi aman insyaAllah. Dengan itu saya ijazahkan kepada sekalian. InsyaAllah kita ambil barakah sikit, kita baca kitab, dan lepas tu kita tutup dengan qiyam insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekh rahimahullahu taala, nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Syarat yang kelimanya situ . Syarat yang kelimanya, syarat mengikut imam, syarat makmum mengikut imam. Syarat yang kelimanya, bahawa jangan menyalahi akan imamnya pada sunat yang jahat bersalahannya. Dia tidak ada sunat yang jahat. Jahat nampak buruk sekiranya kita tidak ikut imam. Jangan menyalahi akan imamnya pada sunat yang jahat bersalahannya. Maknanya kalau kita buat dia, kita tidak ikut imam, jadi nampak gerak semangat itu nampak jadi jahat, nampak tak elok, nampak tak teratur. Contoh seperti sujud tilawah. Sujud tilawah. Semacam mana kita baca sujud tilawah. Hari Jumaat kita baca tilawah. Sampai ayat sujud, kita turun sujud. Maka wajib ia makmum muwafakat akan imamnya pada perbuatnya imam dan meninggalnya imam. Jadi kalau imam buat, kita buat. Sebab kalau imam buat, kita tak buat, jadi nampak tidak teratur. Nampak jadi buruk. Nampak buruk. Melainkan kalau sikit. Itu tak apa. Jangan nampak buruk. Buruk kelakuan ataupun bentuk sembahyang kita dengan imam, dengan makmum. Sehingga seolah-olahnya nampak kita ni tidak mengimamkan dia. Itu tak boleh. Jadi sujud tilawah, kita kena muafakat dengan imam.
Mana kalau imam buat, kita buat. Imam tinggal, kita tinggal. Itu sujud tilawah. Itu jenis-jenis sembahyang sunat. Jenis-jenis sunat dalam sembahyang yang ada kalanya imam buat, kita boleh buat, kita kena buat. Ada juga imam tak buat, kita boleh buat. Dan imam tak buat, kita buat. Boleh. Yang ni dia wajib muafakat pada buat dan tinggal. Mana? Sujud tilawah. Kalau imam buat, kita kena buat. Sebab dia akan nampak puhsyul mukhalafah. Jadi nampak sikit ketidakaturan dan sedikit buruk situasi dan suasana kita ni makmum mengikut imam. Itu sujud tilawah. Yang kedua, dan seperti sujud sahwi. Sujud sahwi. Maka wajib ia makmum muafakat akan imam pada perbuatnya imam. Wajib makmum muafakat. Muafakat ni, bila imam sujud sahwi, kita kena sujud sahwi. Tiada pada meninggal. Kalau imam tinggal, kita boleh sujud sahwi. Maka jika ditinggalkan dia sujud sahwi oleh imam, sunat bagi makmum sujud. Ini sujud sahwi. Kalau imam buat, kita kena buat. Jangan imam sujud, kita tak sujud. Jadi nampak huduh. Itu maknanya disebut jahat. Dan kita sebut jahat, kita sebut huduh. Imam sujud sahwi, kita kena sujud. Tetapi kalau imam tak sujud, kita boleh sujud. Ini sujud sahwi. Macam mana? Maka jika ditinggalkan dia sujud sahwi oleh imam, sunat bagi makmum sujud. Tetapi kemudian pada salam imamnya lah. Kemudian pada salam imam. Jadi imam, kita memang imam salam dulu. Apabila imam baca tahiyat, bila imam tak sujud sahwi, confirm imam beri salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita boleh sujud. Kita boleh sujud. Mana, tapi jangan salam lagi. Kita boleh sujud. Di sini maknanya ada dua ilmu yang kita dapat. Pertamanya, kita boleh buat sujud sahwi. Kalau imam tinggal sujud sahwi, kita boleh buat. Kita boleh sujud sahwi. Yang kedua, kalau ada orang buat, kita tidak akan larang ataupun kita tidak akan tegur dia. Ni banyak yang duk jadi ni, bila orang buat, kita tegur. Orang yang buat tu lebih geti pada kita. Kita tak belajar tapi nak tegur. Sebab tu kadang-kadang kita jumpa kalau orang yang belajar, kalau imam tinggal sujud sahwi, dia sujud. Jadi kita tahulah, boleh. Boleh. Boleh bila imam tak sujud sahwi, kita sujud sahwi. Selepas imam salam lah. Selepas imam salam. Sebab apa? Bila imam beri salam, maka ketika itu dah hilanglah mutaba'ah. Ikut kita dengan imam dah hilang. Tak perlu muafakat dah. Sebab imam dah beri salam. Jadi ketika itu kita boleh buat sujud sahwi. Baik. Maka jika ditinggalkan oleh imam, sunat bagi makmum sujud. Kemudian daripada salamnya imam, dahulu daripada salamnya, salam makmum. Dan makmum jangan salam. Kalau makmum dah salam, buat apa sujud sahwi lagi? Imam salam, kita sujud sahwi. Ini satu ilmu bagi kita. Satu ilmu bagi kita lah. Supaya kita ni tidak tegur ataupun kita tidak berasa pelik apabila ada makmum yang imam tak sujud sahwi, dia sujud. Bismillahirrahmanirrahim. Nanti kita tanya apa ni tak ikut imam. Imam tak sujud sahwi, dia sujud. Jadi berkelahi.
Ini kita belajar hari ini, mana boleh? Kita pun boleh. Imam tak sujud sahwi, imam tinggal sunat apat, tiba-tiba imam tak sujud sahwi, walaupun sujud sahwi ini sunat, kita boleh buat. Itu. Ini dua ilmu. Jadi sujud tilawah, kita kena ikut. Kalau imam buat, kita kena buat. Imam tinggal, kita kena tinggal. Jangan imam tinggal, kita buat. Jangan imam buat, kita tinggal. Ini sujud tilawah. Sahwi, sujud sahwi. Imam buat, kita kena buat. Kalau imam tinggal, kita boleh buat. Tu. Dia panggil muafakat pada buat, tidak pada tinggal. Sujud tilawah, muafakat pada buat dan tinggal. Maksudnya, bila imam buat, kita kena muafakat. Muafakat ni kena ikut. Muafakat pada buat dan pada tinggal. Imam tinggal, kita kena tinggal. Sujud sahwi, muafakat pada buat, tidak pada tinggal. Mana kalau imam buat, kita buat. Imam tinggal, kita tak perlu tak perlu muafakat tinggal. Kita boleh buat. Ini sujud sahwi. Maka jika ditinggalkan dia sujud sahwi oleh imam, sunat bagi makmum sujud kemudian pada salam imamnya dahulu daripada salamnya salam makmum. Dan seperti tasyud awal. Tasyud awal, maka wajib makmum muafakat akan imam pada meninggalnya, tiada pada perbuatnya. Yang ni kalau imam tinggal, kita kena tinggal. Wajib makmum muafakat akan imam pada meninggal, tiada pada perbuat. Kalau buat, kita kena buat. Wajib makmum muafakat akan imam pada meninggal. Kalau imam tinggal, kita kena tinggal. Imam tinggal tasyuk awal, kita kena tinggal. Kena muafakat. Tiada pada buat. Kalau imam buat, kita boleh tinggal. Pelik tu. Kalau imam tinggal, kita kena tinggal. Dan kalau imam buat, kita tak buat pun tak apa. Kerana jikalau ditinggal oleh imamnya, wajib atas makmum meninggalkan dia. Tasyuk awal. Ni kadang-kadang makmum tak belajar, imam tak belajar. Dia jadi apa? Kadang-kadang imam tinggal tasyuk awal, dia subhanallah. Subhanallah. Tu imam sebab salah juga. Tu imam tak tasyuk awal. Tu imam bangun. Yang makmum ni, pertama dia kena tahu, tasyuk awal ni sunat. Yang kedua, dia kena muafakat pada tinggal. Ni. Maknanya kalau imam tinggal, kita kena tinggal. Tapi dia tegur tu imam, subhanallah. Tu imam pula sebab salah, turun. Batal. Tu imam turun, habis. Sebab apa? Tu imam naik buat yang fardu, tu imam tinggal yang sunat, kemudian buat yang fardu, fardu qiyam, tinggal fardu buat sunat balik, batal. Batal ni batal sekali tu imam, batal sekali dengan dia. Tapi kalau tu imam yang pandai, subhanallah, dia tetap beri. Itu. Ini. Dan tasyahud, kita boleh je tak baca. Kita boleh je tak baca tasyahud. Kalau imam baca. Dan kita boleh je kita naik. Sebab tasyahud ni, tasyahud awal ni dia tak panjang. Dia tak panjang. Ini tasyahud awal. Tasyahud awal muafakat pada buat, muafakat pada tinggal. Imam tinggal, kita kena tinggal. Tiada pada buat. Tu. Maknanya imam buat, kita tak buat, boleh. Kerana jikalau ditinggal oleh imam, wajib atamu meninggalkan dia. Dan jika diperbuat oleh imamnya, harus bagi makmum meninggalkan dia. Imam buat, kita boleh tinggal tasyahud awal. Dan berdiri ia dengan sengaja, boleh. Boleh ya dia bangkit berdiri. Dan jika sunat bagi makmum, walaupun sunat bagi makmum,
kembali mengikut imam sekalipun. Tapi kalau tu imam, tapi kalau tu imam tasyahud, tu imam bangkit tasyahud, kita boleh ikut bangun. Ha, tu. Dan jika dibawa oleh imamnya, harus bagi makmum meninggal dan berdiri ia dengan sengaja. Maknanya dia boleh bangun. Tu imam baca tasyahud, kita tak buat. Boleh. Walaupun dan jika sunat bagi makmum kembali mengikut imam sendiri. Makmum dia boleh ikut imam. Imam kalau dia tinggal tasyahud awal, dia tak boleh turun. Dia tak boleh turun. Tapi makmum imam baca tasyahud, dia terbangkit, dia boleh turun. Makmum. Mana? Dilupa kot imam Allahu Akbar, dia bangkit. Dia tengok tu imam tu. Makmum boleh turun. Boleh turun ikut imam. Sebab apa? Sebab dia ikut imam. Tapi imam kalau dia lupa Allahu Akbar, dia tiba diingat, dia lupa tasyahud, dia turun, batal. Tapi kalau makmum tak batal. Sebab apa? Ittiba, sebab dia ikut imam. Nah. Kita habis ni, kita habislah. Kita nak baca yang tu ya. Dan jika sunat, walaupun sunat bagi makmum kembali mengikut imam sekalipun. Adapun kunut, baik kunut ni habis-habis ya. Kunut, maka tiada wajib ia muafakat akan imam. Tak wajib muafakat imam pada perbuat. Kalau imam buat kunut, tak wajib kita berkunut. Kita boleh turun. Dan tiada pula pada meninggalkan. Ha, tu. Tak wajib muafakat, tak wajib pula pada meninggal. Mana apa? Imam buat, kita boleh tinggal. Dan imam tinggal, kita boleh buat. Ha. Kunut, imam buat, kita boleh tinggal. Imam tinggal, kita boleh buat. Maka jika diperbuat oleh imam, harus bagi makmum meninggalkan dia. Tinggal macam mana? Dia turun sujud. Dan sujud ia dengan sengaja, boleh. Dan jika ditinggalkan dia imam, jika ditinggalkan kun oleh imam, sunat bagi makmum memperbuatkan dia. Sunat makmum buat. Tapi kena ingat. Kena ingat. Cuma jangan terlalu panjang. Jangan sehingga tu imam bangkit daripada sujud yang pertama, kita duduk baca kunut lagi. Mana kita boleh baca kunut ringkas. Kita boleh baca kunut ringkas. Allahumma gfirli ya ghafur. Wa sallallahu alaihi wasallam. Habis. Dia kunut ni, dia ada doa, dia ada puji, dan dia ada selawat. Kunut. Lagu mana? Macam kita di Mekah. Boleh je? Tu imam tak baca kunut. Kita Allahumma gfirli ya ghafur. Wa sallallahu alaihi sayyidina Muhammad. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Boleh lah. Allahumma gfirli. Allahumma gfirli doa. Ya ghafur. Itu puji. Ya ghafur. Wa sallallahu. Habis. Tapi kalau di Mekah tu, qiyam imam tu, kita baca kunut habis tu. Dia panjang. Dia tak baca kunut. Kita boleh baca. Tapi kita kena jangan sehingga, jangan imam sujud, dia bangkit, kita duduk terkunut lagi. Kita kena ringkaskan kunut tu. Allahumma gfirli ya ghafur. Wa sallallahu alaihi wa sallam. Dekat tu. Sunat bagi makmum memperbuatkan dia jika didapat imamnya pada sujud yang pertama. Tapi syaratnya dapat pada sujud yang pertama. Maknanya dia dapat sujud dengan imam. Dan harus baginya diperbuatkan dia kunut jika mendapatkan imam pada duduk antara dua sujud. Maka jika tidak mendapatkan imam melainkan pada sujud yang kedua, tertegahlah, ni tak bolehlah memperbuatkan dia akan kunut. Jadi maknanya jangan sehingga sampai imam tadi ni dia dapat imam dari sujud yang kedua, tu tak boleh. Dia jangan ketinggalan dua rukun. Kita mengaji dah sebelum tu. Di mana kita baca kunut, jangan sehingga imam sujud yang kedua, kita duduk baca kunut lagi. Sedangkan imam tinggal. Nah, jadi ada yang muafakat pada buat dan tinggal sujud tilawah. Muafakat pada buat, tidak pada tinggal sujud sahwi. Ha, tu. Dan muafakat pada
buat dan tinggal tak mesti muafakat pada buat dan tinggal, iaitulah kunut. Dan tasyahud muafakat pada buat, tidak pada tinggal. Jadi sekadar itu dulu. Dan syarat yang keenam, jangan terdahulu makmum atas imamnya. Itu nanti akan datang insyaAllah. Umur panjang kita sambung kuliah akan datang. Sekadar itu dulu. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. Yang bagi dijadah wa'an sultan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allah taqabbal minna du'ana innaka antas samiul alim wa tub 'alaina ya mawlana innaka tawwabun. Allahumma aftah 'alaina futuhal 'abidin wa ansur 'alaina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa nas'aluka Allahumma inna khaifin min inabatal mukhbitin wa ikhlasu munkirin wa syukra sabina tabta siddiqin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar. Wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil 'alamin.